Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, nama saya Muhammad Haikal bin Syim Safa. Kepakaran company kami adalah mengimport dan mengedarkan barangan kitchenware melalui stokis ataupun pengedar di seluruh semenanjung Malaysia dengan memberi insentif, bonus bulanan, bonus tahunan dan juga kempen-kempen yang menarik . Okey, di sini saya ingin mengongsi tips. Di sini adalah salah satu barangan barangan yang super hot daripada syarikat Berjaya, iaitu pressure cooker. Kita import banyak pressure cooker yang kita import daripada luar negara. Barangan periuk ini boleh merebus dan juga mengukus daging lembu, daging ayam ataupun itik, mana-mana yang susah nak rebus tu boleh rebus. Dia punya lembut memang dahsyat, babe. Lembut sampai ke tulang, manis tulang pun runtuh, babe. Jadi memang saya syorkan tuan-tuan cuba membelinya. Okey, kalau rebus ayam tua yang lama-lama susah nak masak tu, hanya 26 minit. Okey, yang okey bagi boleh rebus kacang dal, boleh rebus daging-daging, memang boleh buat sesuai untuk buat sup kari, sup gearbox, boleh cubalah. Okey, ni kat atas saya ni memang stok banyak kita import. Kita dah import lebih kurang nak dekat 10 kontainer kita dah import lebih kurang 10 kontainer. Jadi rebutlah peluang ni. Boleh menghubungi saya, company saya ataupun stokis-stokis kami di seluruh semenanjung Malaysia, dapatkan daripada mereka dengan harga yang mampu milik, semestinya yang mampu milik. Pastikan dapat menghidangkan resepi yang istimewa untuk orang yang teristimewa, iaitu ahli keluarga anda. Sekian dari saya. Sekian, terima kasih.